Kita ada masa atau tidak untuk rehat, untuk santai, untuk melancong, untuk pergi jalan-jalan, untuk kita pun menghibur diri, tengok bola sepak contohnya. Kecintaan kepada Allah dan Rasulnya boleh mengecilkan segala musibah yang kita lalui dalam hidup. Mahu sakit, mahu orang saya meninggal dunia, mahu kekurangan dalam harta, hanya yang diperlukan ada. Oleh sebab itu kecintaan terbagi kepada dua bahagian, kecintaan kepada Allah dan cabangnya, serta kecintaan pada selain Allah dan juga cabangnya. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala berbicara tentang kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum. Katakanlah wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu wahai umat ini cinta kepada Allah, mengaku cinta kepada Allah, mendakwa cinta kepada Allah, adalah satu pihak daripada hamba mendakwa cinta kepada Allah. Alangkah mudahnya seseorang mengatakan cinta kepada Allah ataupun cinta kepada Rasulullah. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa ta'ala meletakkan syarat dan kunci utama, bahwasanya kecintaan kepada Allah diukur dengan ikutnya kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barulah ia akan mendapatkan cinta dari Allah. Dalam hal ini ayat berbicara, bukanlah katakan wahai Rasulullah Muhammad, kalau kamu mendakwa cinta kepada Allah, ikutlah aku, maka kamu akan diakui cinta kepada Allah. Bukan begitu. Tetapi Allah memberikan hasil, menunjukkan thamarah, menunjukkan matlamat, menunjukkan tujuan daripada mendakwa cinta kepada Allah adalah untuk mendapatkan cinta dari Allah, agar supaya kita tidak terhenti sebagai pencinta tanpa dibalas dengan cinta. Apa guna menjadi orang yang mencintai jika tidak dicintai oleh yang kita cintai? Dalam ayat ini Allah berfirman, Qul in kuntum tuhibbunallah. Kalau kamu mendakwa cinta kepada Allah, apa yang kita cari? Adakah kita hanya mahu dikatakan cinta kepada Allah lalu tidak dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tepuk tangan sebelah tangan tanpa ada balasan? Dikatakan dalam syair, inni a'udzu birrahmani an akuna habiban ghaira mahbub. Saya berlindung kepada Allah daripada menjadi orang yang mencintai kalau tidak dibalas dengan cinta. Hakikat daripada mencintai Allah adalah balasan cinta dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Yuhibbukumullah. Allah akan mencintai kepada kamu. Namun harga cinta itu bukan murah. Harga cinta bukan hanya ucapan diungkapkan. Harga cinta bukan sekedar dakwahan untuk kita ungkapkan. Akan tetapi akan terbukti cinta itu bila berhadapan dengan dugaan daripada yang dicintai. Dan bergantung sejauh mana seseorang mencintai kepada Allah, dia ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan cintanya itu kekal, tetapi ia bertambah cinta ketika diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebahagian orang yang cinta dalam kehidupan rumah tangganya, bila bermasalah satu dengan yang lain, akan berkurang cinta itu, akan luntur cinta itu. Lama-lama pun mungkin akan berlaku hal-hal yang tidak diinginkan. Tetapi cinta kepada Allah, semakin diduga, semakin berhadapan dengan masalah, semakin ia bertambah cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu hakikat cinta kepada Allah. Hal ini diungkapkan oleh baginda Rasulullah. Aku tak peduli mahu luka, mahu ada seorang disayang meninggal dunia, mahu dihalau, mahu diusir, mahu diembargo, mahu makan daun, mahu makan apapun juga, aku tak peduli. Yang penting engkau tidak murka kepada aku, ya Allah. Cinta yang akan dibuktikan kalau berhadapan dengan dugaan. Kalau kita mendakwa cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan datangnya bulan Ramadan, apa buktinya kita cinta? Bukankah kita mesti membuktikan juga kecintaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan datangnya bulan Ramadan al-Mubarak?
Yang kedua, cinta kepada baginda Rasulullah SAW juga bukan murah harganya. Ia adalah berat. Seseorang akan menjadi seorang yang bahagia walaupun hidupnya susah, walaupun hidupnya banyak masalah, bila ia mengingati tentang Rasulullah SAW dan juga perjuangannya serta keselamatan baginda Rasulullah SAW. Seorang perempuan dalam satu peperangan yang diberitahukan suaminya meninggal dunia syahid, ayahnya pun juga syahid, anaknya pun juga syahid, namun yang dirisaukan olehnya adalah Rasulullah SAW. Kisah ini ketika kita baca dan kita dengar berkali-kali, saya terfikir dan bertanya-tanya, apa yang ada di dalam hati perempuan itu sehingga boleh melupakan sakitnya berpisah dengan suami, sedihnya berpisah dengan suami, sakitnya beratnya berpisah dengan anak, berpisah dengan keluarga. Bukan satu syahid dalam peperangan itu, 3 orang sekaligus, dan ketiga-tiganya adalah tempat dia bergantung, imma suami, imma ayah, atau imma anak laki-laki. Apa kurangnya musibah yang dihadapi oleh perempuan itu, yang kalau sebahagian orang berhadapan dengan musibah, kadang-kadang orang disayang meninggal dunia, betapa beratnya itu. Sebagian orang mengatakan, kenapa dia pergi dulu bukan saya? Macam dia siap nak pergi dulu. Namun ungkapan itu menunjukkan betapa beratnya dugaan yang dihadapi olehnya. Coba kaji ini sirah nih, perempuan ini ketika mengatakan kepada orang yang ditanya, Rasulullah bagaimana? Katanya Rasulullah bikhair, Rasulullah itu sehat. Katanya biar saya tengok kepada dia. Baru dapat berita 3 orang yang dekat dengannya syahid dalam peperangan. Boleh semuanya itu tertolak tepi. Yang menjadi fikirannya adalah tentang Rasulullah SAW, dan beliau mengatakan ketika melihat kepada Rasulullah dalam keadaan sehat, katanya kullu musibatin ba'daka jalalun ya Rasulullah. Setiap musibah, apa saja musibah itu, selagi tidak menimpa kepada engkau, sehingga selagi engkau sehat, selagi engkau selamat, semua musibah itu kecil bagi aku. Ada musibah tapi kecil. Kecil apanya musibah itu? Dengan 3 orang yang paling dekat dengannya syahid dalam peperangan. Artinya kecintaan kepada Allah dan Rasulnya itu boleh melemahkan segala kesusahan yang kita hadapi dalam hidup ini. Kecintaan kepada Allah dan Rasulnya boleh mengecilkan segala musibah yang kita lalui dalam hidup. Mahu sakit, mahu orang saya meninggal dunia, mahu kekurangan dalam harta, hanya yang diperlukan adalah memperkuat hubungan kita dengan Allah dan memperkuat hubungan kita dengan Rasulullah. Akar itu bila menguat di dalam hati dan jiwa, kita adalah orang yang paling bahagia hidup di atas muka bumi ini, walaupun 1001 masalah yang kita lalui dalam hidup ini. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah, sebagai gambaran yang diungkapkan sebentar tadi oleh dua penceramah kita yang mengingatkan kepada kita bagaimana kita menyikapi Allah Subhanahu wa taala dalam ibadah dengan cinta, yakni supaya dapat diterjemahkan ibadah kita dengan Allah Subhanahu wa taala dengan perasaan kita seronok dalam kita beribadah. Tarbiyah yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam menjalankan tugasan ibadah kepada Allah, dan itu matlamat dalam hidup, diberitahukan oleh Allah kepada baginda Rasulullah SAW tentang 2 hal penting dalam kita menyikapi Allah dengan ibadah. Yang pertama, adakah kita merasa cukup dengan ibadah yang kita lakukan? Sampai bila kita itu perlu ibadah kepada Allah sehingga kita ada masa atau tidak untuk rehat, untuk santai, untuk melancong, untuk pergi jalan-jalan, untuk kita pun menghibur diri, tengok bola sepak contohnya, atau apapun juga yang kita ingin mendapatkan hiburan dalam hidup ini. Apa
apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menciptakan kita dengan pelbagai macam yang ada hiburan dan hal-hal yang boleh melalaikan kepada kita dalam hidup ini. Jika Allah mahukan kita beribadah, kenapa tidak dihancurkan saja semua hal-hal yang melalaikan biar kita istiqamah dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala? Kenapa mesti ada iblis? Kenapa mesti ada syaitan? Kenapa mesti ada tempat-tempat untuk melalaikan? Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman kepada baginda Rasulullah untuk mendidik beliau dan mendidik kita, dan sebaik-baik tarbiyah adalah tarbiyatul Quran. Yang pertama, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ, kalau kamu selesai daripada satu ibadah, maka hendaklah kamu bersegera merancang, berazam untuk beribadah yang lain. Ayat ini hari-hari kita baca, kerap kita mendengar, saya yakin semuanya pun hafal dalam surat Alam Nashrah. Ayat penghujung itu Allah berfirman, فَإِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَإِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ, kalau kamu selesai wahai Rasulullah Muhammad daripada satu ibadah, maka planlah untuk ibadah yang lain. Artinya tak ada masa rehat untuk kita beribadah kepada Allah, tak ada masa kosong untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikuatkan sekali lagi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala tentang hala 7 dalam hidup ini untuk beribadah. Allah berfirman, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, beribadahlah kamu kepada Allah wahai Rasulullah Muhammad sehingga datang kepada kamu al-yaqin, yakni kematian. Yang bermakna kalau gitu tak ada cuti kita beribadah. Bukan macam kita kerja Sabtu Ahad kita boleh cuti, atau 1 tahun kita boleh masa 18 hari kita bercuti. Dalam kerja kita mungkin, dalam kita terikat dengan sekolah kita mungkin ada cuti, tapi beribadah tak ada cuti. Walaupun hari cuti, walaupun hari itu cuti, tapi ibadah tidak ada yang cuti. Oleh sebab yang demikian diajarkan di dalam syariat kita untuk kita memanfaatkan pada hari-hari yang kita boleh relax atau kita bercuti untuk kita mengisi juga dengan ibadah. Kita digalakkan, adakah kita boleh pergi melancong pergi ke US contohnya, bila tujuannya adalah tujuan yang baik, bila tujuannya ada niat silaturahim, bila tujuannya ingin menghadiri majlis ilmu, maka tujuan itu dalam musafirnya ada juga nilai ibadah, safarnya pun juga akan menjadi ibadah dengan kita punya niat. Demikian kita membangun rumah, kita membangun rumah adalah keperluan, tapi kalau diisi dengan niat yang baik, untuk tanggung jawab kepada keluarga, untuk saya boleh layan kepada tamu, untuk buat majlis di rumah saya, membangun rumahnya menjadi satu ibadah. Demikian juga ketika beli kereta, beli handphone dan seumpamanya, ia akan menjadi satu ibadah bila kita ada komitmen kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan niat yang baik pada apa yang kita lakukan, walaupun dalam bentuk yang harus atau mubah, ia akan menjadi satu ibadah. Apatah lagi kalau pada hal-hal yang diperintahkan oleh Allah, walaupun ia bukan yang wajib, tetapi ia lebih kepada yang ditambah lagi dengan yang sunnah, maka ia akan menjadi satu cabaran dari Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita untuk menghargai apa yang telah di-offer oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Oke, terima kasih telah menonton channel kami di Santri Kampung TV bersama Habib Ali Zainal Abidin Al-Hamid. Semoga apa yang beliau sampaikan menjadi ilmu yang bermanfaat buat kita semuanya, menjadi salah satu sebab kita untuk kita masuk surga bersama dan bertemu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup sekian saja dari kami. Manakala ada kesalahan dan kekurangan, kami sebagai manusia biasa tidak luput dari salah dan lupa. Mohon maaf yang tiada batasnya. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.